Alhamdulillahi Rabbil Alamin. So akan mic itu. Jadi nanti kita itu dah ada dah. Jadi kena lepas tu. Sebab dan misalnya tu nak lepas kat kita dulu. Boleh juga. Jadi anak kasih satu ataupun kita depan sini. Kalau anda baca lepas sikit je. Kalau baca lepas sikit je tak. So tak payah masing-masing. Ada musiknya. Apa dulu lepas sikit, lepas sikit. Jazakumullah khairan. Satu tadi itu Akhi Abu Umar. Apa nak kerana Bismillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Fadal akhi. Di mana kita? 116. Silakan. Bismillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Kegiatan guru dalam taklim hendaknya disesuaikan dengan kemampuan murid dalam menyemaknya, keutuhan semangatnya dan interaksi emosi murid dengan gurunya dalam pelajaran. Kerana itu, hati-hatilah kamu menjadi wasilah terputusnya ilmu dengan kemalasan, patah semangat dan tidak konsentrasinya pikiran. Khatib Al-Baghdadi berkata, faedah sejati tidak disampaikan kecuali pada orang yang memang mencarinya, tidak diberikan kecuali pada orang yang memang mencintainya. Jika pembicara melihat adanya kejenuhan pada pendengar, maka hendaknya ia berhenti. Kerana sebahagian sastrawan berkata, aktivitas pembicara disesuaikan dengan pemahaman pendengar. Maka diamlah. Kemudian ia menyitir sanad dari Zaid bin Wahab. Ia berkata, Abdullah berkata, berbicaralah kepada kaum selama mereka memandang kepadamu dengan pandangan mereka. Jika kamu melihat mereka jenuh, maka berhentilah. Penjelasan ini juga termasuk adab seorang pelajar, iaitu hendaknya ia memiliki semangat dan kekuatan untuk mendengar syekh, mengikuti ucapannya, sehingga syekh menjadi lebih semangat dalam mengajar. Janganlah sekali-kali menunjukkan bahawa ia telah bosan atau telah lelah dengan sesekali bersandar atau sesekali menatap tajam ke arah syekh, membolak-balik kertas dan sejenisnya. Dan bagi guru, janganlah sekali-kali menyampaikan ilmu di antara para siswa dan juga masyarakat umum, kecuali jika mereka terlihat begitu semangat mendengarkannya, sehingga apa yang disampaikan begitu seperti hujan yang menyirami tanah kering yang langsung menjerapnya. Adapun jika dilakukan terpaksa, maka hal itu tidak mesti dilakukan kerana pertama, faedahnya akan sangat sedikit. Kedua, mungkin akan hingga rasa tidak suka dalam hati pendengar yang terpaksa mendengarkan. Misalnya, mungkin rasa tidak suka timbul kepada orang yang menyampaikannya atau kepada sesuatu yang disampaikannya. Keduanya pahit. Namun yang paling pahit adalah jika pendengar justru menjadi antipati kepada apa yang disampaikan. Bagaimanapun ketika kamu melihat orang-orang sangat menunggu kamu berbicara, maka bicaralah. Jika kamu melihat situasi tidak mendukung, maka janganlah berbicara, janganlah memberatkan manusia. Hal ini telah disebutkan dalam Bukhari dalam hadis Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu, sesungguhnya kamu tidak perlu menyampaikan pembicaraan kepada suatu kaum, kecuali kaum yang tahu mereka akan menyukainya. Jika tidak, maka janganlah berbicara kepada mereka. Dari sini Khatib Al-Baghdadi berkata, faedah yang benar tidak disampaikan kecuali pada orang yang memang mencarinya, tidak diberikan kecuali pada orang yang memang mencintainya.
Jika pembicara melihat adanya kejenuhan pada pendengar, maka hendaknya ia berhenti. Kerana sebahagian sastrawan berkata, aktivitas pembicara disesuaikan dengan pemahaman pendengar. Ini benar. Orang yang berbicara aktivitasnya harus disesuaikan dengan keadaan para pendengarnya. Atau katakanlah, sesuai dengan perhatian pendengar. Kerana pemahaman terkait erat dengan perhatian mustami' untuk pendengar. Untuk mendengar. Perhatian dulu, baru ia akan faham. Pemahaman adalah hal yang tidak tampak. Akan tetapi guru akan lebih bersemangat jika melihat muridnya memberikan perhatian kepadanya. Mereka berdiam dan mendengarkan semua ucapannya. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Kita lihat dari matan Dr. Bakar Muzid, kegiatan guru dalam ta'lim. Beliau menceritakan atau membahaskan tentang kegiatan guru dalam memberikan ta'lim. Beliau mengatakan hendaknya disesuaikan dengan kemampuan murid dalam menimbanya. Jadi apabila kita lihat di sini Syekh memberikan perhatian terhadap pelajar-pelajar yang mendengar akan pelajaran. Jadi kita harus pastikan bahawa apabila kalau guru memberikan sesuatu pelajaran yang diberikan itu memang boleh digarapi, difahami oleh murid-murid tersebut. Jadi haruslah kita memahami, kita haruslah menyesuaikan dengan kemampuan murid dalam menyimakkannya. Keutuhan semangatnya dan interaksi emosi murid dengan gurunya dalam pelajaran. Kerana itu, hati-hatilah kamu menjadi wasilah terputusnya ilmu dengan kemalasan. Menjadi wasilah maksudnya kita jadi sebab kepada terputusnya ilmu dengan kemalasan, patah semangat dan tidak konsentrasi fikiran. Khatib Al-Baghdadi berkata, faedah sejati tidak disampaikan kecuali pada orang yang memang mencarinya. Tidak diberikan kecuali pada orang yang memang mencintainya. Jika pembicara melihat ada kejenuhan pada pendengar, maka hendaknya ia berhenti. Kerana sebahagian sastrawan berkata, aktivitas pembaca disesuaikan dengan pemahaman pendengar. Maka diamlah. Jadi dengan ini, Syekh memberitahu perlu pentingnya kita mendengar reaksi kepada pelajar-pelajar. Kalau pelajar-pelajar dah nampakkan kejenuhan, kemalasan, kebosanan, maka kita harus kadarkan. Kita harus sukatkan juga apa yang kita akan berikan kepada dia. Dengan apa yang kita berikan, dengan sukatan yang sesuai, kita dapati bahawalah apa yang diberikan itu akan bermanfaat. Kemudian Imam Nitir sanad dari Zaid bin Wahab berkata, Abdullah berkata, bicaralah kepada kaum selama mereka memandang kepadamu dengan pandangan mereka. Jika kamu melihat mereka jenuh, maka berhentilah. Jadi kita lihat ada asar daripada ulama yang menyuruh bahawa kita melihat kepada apa yang kita akan berikan. Kalau mereka dah nampak jenuh, bosan dan sebagainya, kita tidak teruskan apa yang kita hendak katakan. Jadi menunjukkan bahawa dalam kita memberikan kepada pelajar-pelajar, kita harus berikan dengan kesesuaian yang sepatutnya. Jadi menunjukkan juga penjelasan Syekh
Ibnu Utsaimin mengatakan ini juga termasuk adab seorang pelajar, iaitu hendaknya ia memiliki semangat dan kekuatan untuk mendengar syekh. Janganlah sekali-kali menunjukkan bahawa ia telah bosan dan lelah dengan sesekali bersandar atau sesekali menatap tajam ke arah syekh. Itu dia lihat tenung kepada syekh, maka itu juga menunjukkan bahawa dia sama ada dia mengelamun dan sebagainya, ataupun dia tidak faham apa yang syekh terangkan. Dan kalau orang terus menatap tajam, maknanya menunjukkan dia telah melamun, melayang fikirannya. Jadi dengan itu, kita dapat melihat reaksi pelajar-pelajar dengan kita melihat keadaan mereka. Dan sebagai membolak-balik kertas dan sejenisnya. Dan bagi guru, janganlah sekali-kali menyampaikan ilmu di antara para siswa dan juga masyarakat umum, kecuali jika mereka terlihat begitu semangat mendengarkannya. Sehingga apa yang disampaikan seperti hujan yang menyirami tanah kering yang langsung menyerapnya. Kerana kalau kita berikan pada pelajar-pelajar yang mendahaga terhadap pelajaran, kita akan dapati bahawa pelajaran semua diserapi oleh pelajar-pelajar tersebut. Tapi kalau tidak, kita akan lihat kesan dari pelajaran itu tidak ke mana. Jadi dengan itu kita haruslah juga memberikan kepada guru kita semangat, dan di samping kita juga ingin memberikan kepada mereka satu cue atau satu peringatan kepada dia bahawa dia sedang pelajaran ini sedang diserapi, sedang diambil faedah daripadanya. Kerana apa? Kalau ada pun jika dilakukan terpaksa, maka hal itu tidak mesti dilakukan kerana pertama, faedahnya akan sangat sedikit. Faedah yang diambil dari pelajaran yang diberikan akan jadi sedikit sangat faedahnya. Kedua, mungkin akan hinggap rasa tidak suka dalam hati pendengar yang terpaksa mendengarkannya. Misalnya, mungkin rasa tidak suka timbul kepada orang yang menyampaikannya atau kepada sesuatu yang disampaikan, kecuali pahit. Namun yang pahit adalah jika pendengar justru menjadi antipati pada apa yang disampaikan. Jadi menunjukkan bahawa apabila seorang melakukan durusnya, dia harus memastikan orang yang hendak disampaikan betul-betul mengambil faedah daripada apa yang dia akan ajarkan. Bagaimanapun ketika kamu melihat orang-orang sangat menunggu kamu berbicara, maka bicaralah. Kerana apabila pelajar-pelajar sangat menginginkan pembicaraan kita, menunjukkan pembicaraan kita ketika itu sangat bermanfaat. Sebab itu Nabi SAW memilih waktu untuk memberikan mau'izah. Untuk memberikan mau'izah, Nabi SAW kadang-kadang memilih waktu dia diberikan sekali-sekala, tidak diberikan terus-menerus. Dengan pemberian Nabi SAW, sudah tentu semua yang diberikan itu dimanfaatkan oleh sahabat-sahabat. Bagaimanapun ketika kamu melihat orang-orang sangat menunggu kamu bicara, maka bicaralah. Jika kamu lihat situasi tidak mendukung, maka janganlah berbicara, janganlah memberatkan manusia. Hal ini telah disebutkan Abu Bukhari dalam hadis Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu, sesungguhnya kamu tidak perlu menyampaikan pembicaraan kepada suatu kaum kecuali kamu tahu mereka akan menyukainya. Jika tidak, maka janganlah berbicara kepada mereka. Dari sini Khatib Al-Baghdadi berkata, faedah yang benar tidak disampaikan kecuali pada orang yang memang mencarinya. Tidak diberikan kecuali pada orang yang memang mencintainya. Jika pembicara melihat adanya kejenuhan, kebosanan para pendengar, maka hendaklah ia berhenti, kerana sebahagian sastrawan berkata aktivitas pembicara disesuai dengan pemahaman
pendengar. Ini benar, orang yang berbicara aktivitasnya harus disesuaikan dengan keadaan para pendengarnya, atau katakanlah sesuai dengan perhatian pendengar kerana pemahaman terkait erat dengan perhatian mustami' untuk mendengar. Perhatian dulu baru ia akan faham. Pemahaman adalah hal yang tidak tampak, akan tetapi guru akan lebih bersemangat jika melihat muridnya memberikan perhatian kepadanya, mereka berdiam dan mendengarkan semua ucapannya. Ini daripada reaksi guru juga pada kita. Apabila guru melihat kepada kita, kita betul-betul ingin sangat apa yang diberikan kepada kita daripada penerangan kita kepada mereka, maka dengan reaksi murid itu kepada guru juga akan memberikan reaksi balas kepada murid tersebut dengan memberikan apa yang terbaik daripada penyampaian ini. Jadi inilah satu perkara yang sangat penting yang Syekh mengatakan. Fadhal. Mencatat penjelasan guru saat berlangsungnya pelajaran dan mudzakarah. Hal ini berbeza antara guru yang satu dengan guru lainnya. Fahamilah. Penjelasan bagaimana bisa berbeza satu sama lainnya. Mencatat penjelasan guru saat berlangsungnya pelajaran dan mudzakarah. Sebahagian guru berbicara dengan cepat. Sebahagian lagi menuturkannya dengan cara imla yang lambat. Sebahagian menyampaikannya begitu saja, dan ada pula guru yang ucapannya tidak bermutu untuk dicatat. Dan yang seperti ini mungkin seseorang murid tidak perlu menghabiskan waktu untuk duduk belajar padanya, kerana orang akan datang kepada Syekh untuk mengambil faedah. Selain itu, wajib diperhatikan dalam hal menulis saat Syekh tengah menjelaskan, iaitu terkadang murid akan kehilangan beberapa kata dari gurunya secara tidak disadari, sehingga ia akan menulis berbeza dengan apa yang diterangkan Syekh. Akan tetapi kita, alhamdulillah, tidak perlu repot mencatat keterangan Syekh saat pelajaran berlangsung. Mengapa? Kerana sekarang sudah ada rakaman yang ada menukilkan perkataan Syekh dari awal sampai akhir, dan kamu bisa mendengarkannya dan mencatat apa yang perlu dicatat. Nah, alhamdulillah. Jadi Syekh Bakar Muzil mengatakan, mencatat penjelasan guru saat berlangsungnya pelajaran dan muzakarah. Penting kita mencatat penjelasan guru saat berlangsungnya pelajaran dan muzakarah. Hal ini berbeza antara guru yang satu dengan guru lainnya. Ini perkara yang lazim kita tahu. Jadi menunjukkan, tapi yang penting adalah mencatatnya sebagaimana ulama mengatakan, wa qaiduhu kitabatuhu, dan mengikatnya dengan apa? Dengan penulisan. Jadi kita menulis faedah-faedah yang kita dapat daripada guru. Kenapa kita tulis? Kerana dia sebagai ikatan kepada kita. Apabila kita mendapati satu faedah, kita lekaslah mencatatnya, dan dengan mencatatnya kita akan register dalam fikiran kita faedah tersebut. Syekh rahimahullah menjelaskan bagaimana bisa berbeza satu sama lainnya. Mencatat penjelasan guru saat berlangsung pelajaran dan muzakarah. Sebahagian guru berbicara dengan cepat, sebahagian lagi berbicara menuturkan dengan cara imla. Imla mana cikgu tulis, cakap, pelajar semua tulis, dia tulis baru dia cakap lagi. Itu cara imla. Tapi kita lihat mungkin kita tak boleh pun belajar dengan cara imla kerana membosankan. Selalunya cara imla ni kita lihat sangat membosankan kepada pelajar. Tapi sangat bermanfaat daripada sudut penulisan, kerana semua yang dituliskan itu
yang dikatakan disampaikan pada guru, kepada murid dicatat. Itu daripada sudut cara imla. Tapi daripada sudut praktikal dan apa yang dilaksanakan oleh ulama, sangat sedikit yang mereka melakukan ini. Sebagai menyampaikannya begitu saja. Dan ada pula guru yang ucapannya tidak bermutu untuk dicatat. Tak bermutu mana tidak ada begitu banyak faedah daripada pencatatannya. Dan seperti ini mungkin seorang murid tidak perlu menghabiskan waktu untuk duduk belajar kepadanya, kerana orang akan datang kepada syekh untuk mengambil faedah. Jadi syekh mengatakan, selain itu wajib diperhatikan dalam hal menulis saat syekh tengah menjelaskan. Iaitu terkadang murid akan kehilangan beberapa kata dari gurunya secara tidak sedar. Banyak sebab. Dia tulis lambat, mungkin kalimahnya susah nak dituliskan sebagainya, jadi dia terlepas sebagainya. Jadi daripada tulisan tersebut mungkin akan berlaku kesilapan-kesilapan, dan pelajar-pelajar yang menulisnya akan kita dapati mereka sebagainya mantap dalam menulisnya dan sebagian tidak mantap. Ini banyak berlaku semasa belajar. Semasa belajar kita lihat guru-guru yang mengajar misalnya, sebagai pelajar yang menulis muzakirah yang ditulis itu, semua yang diterangkan oleh syekh, kita sampai boleh ingat apa yang diterangkan dengan apa yang dituliskan. Jadi kita dapati bahawa dia seorang penulis yang cekap menulis dengan tepat apa yang syekh tuliskan, yang syekh katakan. Jadi dengan orang seperti ini, kita lihat banyak memberi faedah, terutama dengan di antara pelajar-pelajar mereka yang sama dengan mereka. Kerana sebanyak pelajar akan mengambil faedah daripada orang pelajar ini, kerana dialah yang memberikan kepada mereka semua nota-nota yang mereka ambil daripada syekh. Jadi itu faedahnya kita lihat daripada mereka yang mantap menulis dan mencatat apa yang syekh katakan. Sehingga akan menulis berbeza dengan apa yang diterangkan. Ini apabila kita lihat kesilapan yang berlaku penulisan, kalau tersilap, dia akan tulis apa yang selain daripada apa yang syekh terangkan. Kadang-kadang kesilapannya dengan tanpa letakkan lah saja, berubah makna. Jadi itu yang berlaku kepada penulisan. Tapi syekh mengatakan, akan tetapi kita alhamdulillah tidak perlu repot mencatat keterangan syekh saat pelajaran berlangsung. Kerana apa? Kerana kita ada tape recording dan sebagainya yang dia punya pencatatan tersebut akan lebih tepat. Kita boleh cek adakah kesilapan daripada kefahaman dan sebagainya dengan mengulangi saja kasetnya atau mengulangi CD-nya sebagainya. Jadi itulah di antara kebaikan sekarang ini, kerana sudah ada rakaman yang akan menukilkan perkataan syekh dari awal sampai akhir, dan kamu bisa mendengarkannya atau mencatat apa yang perlu dicatat. Kita teruskan. Kerana itu ada adab dan syarat mencatat. Adabnya adalah kamu harus memberitahu gurumu bahawa kamu akan mencatat poin-poinnya sahaja. Adapun syaratnya adalah kamu mengisyaratkan bahawa kamu mencatat dari hasil pendengaran pelajarannya. Dari hasil mendengarkan pelajarannya. Penjelasan, adabnya adalah kamu mesti memberitahukan gurumu bahawa kamu hendak menulis. Maksudnya, jika kamu ingin mencatat, maka beritahukan ia bahawa kamu hendak mencatatnya. Kerana mungkin saja gurumu tidak reda adanya siswa yang mencatat keterangannya darinya. Sebagaimana beberapa orang guru pada zaman sekarang, mereka tidak suka seseorang mencatat penjelasannya atau merakam
penjelasannya. Kerana itu termasuk adab. Kamu meminta izin ketika hendak menulis. Adapun syaratnya kamu harus mengisyaratkan bahawa kamu mencatat penjelasan ini saat pelajaran berlangsung sehingga jelas bagi pembaca. Jika kamu tidak mengisyaratkan hal ini, maka si pembaca akan mengira bahawa Syekh memang mendiktekannya untuk secara khusus imla. Kerana ada perbezaan besar antara imla dan mencatat pelajaran yang disampaikan Syekh, dan ia tidak merasa bahawa ia tengah mendiktekannya kepada si murid. Ada yang disebut dengan takrir dan ada pula metode imla. Keduanya memiliki perbezaan. Penulisan dengan metode imla sudah diedit dan sudah direka-reka sedemikian rupa, dan Syekh akan mendiktekan kalimat-kalimat yang jelas ujungnya. Sementara takrir, maka Syekh akan mengucapkannya kata-kata begitu saja, tanpa senario, secara acak, tidak jelas ujungnya. Mungkin satu sama lain tercampur, mungkin lupa dan selainnya. Kerana itu ada perbezaan besar antara imla dan takrir. Kerana itu mesti minta izin dari guru untuk menulis. Jika ada yang bertanya apakah saat siswa menuliskan penjelasan Syekh, kemudian Syekh itu hanya diam, bererti Syekh telah memberikan persetujuannya. Ya, tapi dengan syarat Syekh memang mampu untuk mengingkarinya. Adapun jika ia tidak mampu untuk mengingkarinya, seperti ia takut akan menimbulkan gelojak menimbulkan gelojak pada para pelajar, maka janganlah kalian menulisnya. Diamnya tidak bisa menjadikan bukti persetujuan. Saya melihat sebahagian kalian mencatat apa yang saya utarakan, itu tidak mengapa, selama tidak menyibukkannya dari mendengarkan penjelasan. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Syekh rahimahullah mengatakan, Syekh Bakar Abu Zaid mengatakan, kerana itulah ada adab dan syarat mencatat. Adabnya adalah kamu harus memberitahu gurumu bahawa kamu akan mencatat atau mencatat poin-poinnya sahaja. Adapun syaratnya adalah kamu isyaratkan bahawa kamu mencatat dari hasil mendengarkan pelajarannya. Jadi Syekh Bakar Abu Zaid mengatakan tentang pentingnya dalam kita mencatat penjelasan Syekh. Pentingnya kita memberitahu bahawa kita minta izin daripadanya untuk kita mencatat ini. Jadi Syekh Ibn Uthaymin rahimahullah mengatakan penjelasan, adabnya adalah kamu mesti memberitahu gurumu kerana hendak menulis. Maksudnya jika kamu ingin mencatat, maka beritahu dia bahawa kamu hendak mencatatnya. Kerana mungkin saja gurumu tidak redha adanya siswa yang mencatat keterangan darinya, sebagaimana beberapa orang guru pada zaman sekarang. Ini beliau beritahu tentang keadaan sekarang pada masa beliau, bahawa ada sebahagian memang tidak suka guru itu tak suka pelajar-pelajarnya mencatat. Mereka tidak suka seseorang mencatat penjelasannya atau merakam penjelasannya. Kerana itu termasuk adab kamu meminta izin ketika hendak menulis. Jadi dengan beradab kita minta izin daripadanya. Adapun syaratnya kamu harus mengisyaratkan bahawa kamu mencatat penjelasan ini saat pelajaran berlangsung sehingga jelas bagi pembaca. Jadi sebab kalau kita pertama kalau dapat keizinan daripadanya, jika kamu tidak mengisyaratkan hal ini, maka si pembaca akan mengira bahawa Syekh sedang mendiktekannya, dictation, memberikan pembacaan dengan imla untukmu secara khusus. Maksudnya seolah-olah kalau tak minta izin daripada Syekh dan dianggap bahawa ini adalah daripada penerangan Syekh
pemberitahuan Syekh kepada dia. Jadi kita akan lihat, kita tak tahu sama ada penulisannya adalah daripada izinnya, pencatatannya macam mana. Jadi dengan diketahui sikap atau sifat pencatatannya, barulah kita boleh mengambil faedah daripadanya. Jadi kalau berbeza kerana dengan kalau seorang yang Syekh telah mendiktitkannya, telah memerhatikan dia menulis sebagainya, maka sudah pasti kesahihan faedah yang didapat daripada itu lebih kuat daripada faedah yang didapat daripada pelajar-pelajar yang mencatat dengan secara selain daripada. Jadi dengan itu kita harus meminta izin daripada Syekh kerana ada perbezaan besar antara imla dan mencatat pelajaran yang disampaikan Syekh, dan ia tidak merasa bahawa dia tengah mendiktekan kepada si murid. Jadi kita harus pastikan. Jadi kalau Syekh dah beri keizinan, dan Syekh akan pilih siapa yang mencatat. Jadi pencatatnya, Syekh akan melihat bahawa dia orang yang mantap untuk mencatat. Tapi kalau seorang yang tak mantap untuk mencatat, sudah pasti Syekh tidak menerimanya dan tidak memberikan keizinan kepadanya untuk mencatat. Dan sebab itu kita lihat dalam sudut pencatatan daripada Syekh ni, haruslah orang yang Syekh telah memberi keizinan daripadanya untuk mengeluarkan dinamakan muzakirah yang telah dibenarkan, maka barulah kita lihat pencatatan itu akan lebih autentik ataupun lebih kuat pengesahannya. Nah, ada yang disebut dengan takrir dan ada pula metode imla. Keduanya memiliki perbezaan. Penulisan dengan metode imla sudah diedit dan sudah direka-reka sedemikian rupa, dan Syekh akan mendiktirkan kalimat-kalimat yang jelas ujungnya. Sementara takrir, maka Syekh akan mengucapkannya kata-kata begitu saja, tanpa senario secara acak, tidak jelas ujungnya, mungkin satu sama lain tercampur, mungkin lupa dan selainnya. Kerana itu ada perbezaan antara imla dan takrir. Kerana itu mesti minta izin dari guru untuk menulis. Jika ada yang bertanya apakah saat siswa menulis penjelasan Syekh, kemudian Syekh itu hanya diam, berarti Syekh telah memberikan persetujuan. Ya, tapi dengan syarat Syekh memang mampu untuk mengingkarinya. Adapun jika ia tidak mampu untuk mengingkarinya, seperti ia takut akan menimbulkan gejolak para pelajar, maka janganlah kalian menulis. Diamnya tidak bisa dijadikan bukti persetujuan. Kerana persetujuan dari Syekh tak dapat diambil daripada dia diam. Diamnya itu tak boleh kita ikut kaedah as-sukut ala batur radah. Kerana sebab dia sukut di situ, ada macam-macam sebab yang boleh didatangkan. Diamnya tidak bisa dijadikan bukti persetujuan. Saya melihat sebahagian kalian mencatat apa yang saya utarakan, ia tidak mengapa. Ini berkenaan apa yang Syekh, pelajaran-pelajaran Syekh yang lakukan. Ada yang menulis mungkin, misalnya Syekh kata tak apa, kerana selama tidak menyebutkan daripada mendengarkan penjelasan. Nah, daripada apa yang kita lihat Syekh Utsaimin dalam dia memberikan pengajarannya, ada pelajar-pelajar yang menulis, tapi tujuan daripada menulis itu kita lihat Syekh tahu sebenarnya untuk dapatkan faedah, untuk menyebarkan faedah. Maka sebab itu Syekh tidak mengingkarinya, tidak melarang perkara tersebut. Dengan tidak melarang, maknanya bolehlah kita lihat semasa sesi berjalan, Syekh catatan-catatan ditulis oleh pelajar-pelajar, dan Syekh kita telah melakukan ikrar, menyetujui bahawa dia tidak mengutuknya.
Teruskan. Lelaki dari ahli bid'ah. Jauhilah Abu Jahal, seorang ahli bid'ah yang disentuh penyimpangan akidah, ditutup oleh awan khurafat, dikuasai gelombang hawa nafsu dan ia menyebutnya dengan akal serta menyimpang dari nas. Apakah akal kecuali mengikuti nas, memegang teguh dari dhaif dan membuang yang sahih. Mereka disebut juga ahli subahat, mengikut hawa nafsu. Kerana itu Ibnu Mubarak menyebut ahli bid'ah sebagai orang-orang rendah. Imam Zahabi berkata, jika kamu melihat ahli bid'ah dan mutakallim berkata, jangan bawa Al-Quran dan As-Sunnah kepada kami, berikanlah akal, maka ketahuilah mereka adalah Abu Jahal, induk kebodohan. Jika engkau melihat seseorang saleh yang bertauhid berkata, kami meninggalkan nakal dan akal dan datangkanlah intuisi, maka ketahuilah bahawa ia adalah iblis yang tampak dalam bentuk manusia, atau iblis yang merasuk ke dalam manusia. Jika kamu bertemu mereka, maka menghindarlah atau kalahkanlah, tindik dadanya, bacakan kepadanya ayat kursi dan cekiklah dia. Penjelasan, Syekh Bakar berkata, hati-hatilah dengan Abu Jahal. Maksudnya induk kebodohan, iaitu ahli bid'ah yang disentuh penyelewengan akidah, ditutupi oleh awan khurafat, dikuasai gelombang hawa nafsu dan yang menyebutnya dengan akal. Peringatan yang diberikan Syekh Bakar adalah hal yang lazim. Kita harus waspada terhadap ahli bid'ah, meskipun kebedaannya dibungkus dengan baju yang indah dan menarik, sebagaimana disebutkan, hujah-hujah yang berhaburan laksana kaca, kau kira itu kebenaran, padahal kesemuanya pecah dan memecahkan. Kamu melihat sekarang bahawa sebahagian manusia melihat awan, ia menyangka itu adalah air. Lalu saat ia mendatanginya, ia tidak melihat sesuatu apapun, dan ia dapati Allah di hadapannya memenuhi semua perhitungannya. Hati-hatilah dengan pengikut hawa nafsu. Mereka itulah orang yang mengikuti hawa nafsunya dalam akidah. Mereka menyebutnya sebagai dalil akal. Dan memang itu adalah akal. Akan tetapi akal mereka menjadi akal tali kekang yang menyeretnya dari hidayah menuju hawa nafsu. Mereka itulah orang yang digambarkan Ibnu Qayyim. Mereka lari dari penghambaan yang diciptakan untuknya terhadap Allah dan lari menuju penghambaan nafsu dan syaitan. Mereka menyimpang dari nas dan berkata, akal menunjukkan hal yang sebaliknya. Subhanallah, apakah akal menyelisih nas? Tidak selamanya. Akal yang bersih dari syubhat dan syahwat tidak akan pernah bertentangan dengan nas yang sahih selamanya. Perbedaan hanya akan terjadi jika nakal tidak sahih, atau akal yang kurang waras, ataupun jika akal jelas nakal sahih, maka tidak mungkin ada pertentangan secara mutlak. Kerana itu Allah menjelaskan dalam nasnya bahawa orang yang menyelisihi Rasul adalah orang yang dinafikan akalnya. Allah berfirman, apakah mereka tidak berfikir? Surah Yunus 48. Apakah mereka tidak memahami dan mengungkapkan sejenisnya? Akal sebagaimana yang dikatakan Syekh, apakah akal kecuali ia harus mengikuti nas. Syekh juga berkata, mereka memegang hadis dhaif dan menjauhkan yang sahih. Dan hal ini paling banyak terjadi dalam nasihat dan kisah-kisah. Kamu akan dapati mereka mempergunakan hadis-hadis dhaif untuk mengairahkan mustami' dalam hal targhib dan tarhib. Misalnya dalam surah Al-Ikhlas, Qul huwallahu ahad, ia berkata, Nabi SAW bersabda, sesungguhnya Allah menciptakan tiap satu huruf dalam surah Qul huwallahu ahad 1000 burung. Setiap burung memiliki 1000 lisan. Semuanya berdoa
atau bertasbih bagi orang yang membacanya. Dari mana datangnya hal ini? Dan banyak hal aneh dan ajaib dalam keutamaan amal yang lain. Demikian juga dikatakan kepada mereka, ahli subhat, ahli kebodohan dan ahlul ahwa. Bahkan Ibnu Mubarak menyebutkan kaum ahli bid'ah dengan kaum rendahan. Sifat ini sangat sesuai dengan yang disifatinya. Mereka memang kaum rendahan. Meskipun mereka merasa dirinya besar, semua orang yang menyelisih nas, maka ia adalah orang rendah. Adapun perkataan Imam Dhahabi, jika kamu melihat ahli bid'ah dan bertakalim berkata, jangan bawa Al-Quran dan As-Sunnah kepada kami, berilah akal, maka ketahuilah, berikanlah akal, maka ketahuilah mereka adalah Abu Jahal, induk kebodohan, bukan Abu Il. Akan tetapi ia adalah orang dungu. Jika kamu melihat seseorang salib berkata, jauhkanlah nakal dan akal, datanglah intuisi kepada kami, maka ketahuilah bahawa ia adalah iblis yang tampak dalam bentuk manusia. Yang jelas, Imam Dhahabi pernah mengalami hal yang tidak mengenakan dari mereka. Kerana itu, ia berlaku keras dalam mensifati keburukan mereka. Atau iblis yang merasuk ke dalam manusia. Maksudnya bisa jadi ia adalah syaitan. Atau syaitan masuk ke dalam dirinya. Jika kamu merasa tidak mampu menghadapi mereka, maka menghindarlah maksudnya. Jika kamu tidak sanggup berdebat mereka, maka menghindarlah dari mereka. Kerana itu adalah hikmah. Jika kamu sanggup untuk mendebatnya, melawannya, mengalahkannya, maka lawanlah ia baik secara fizik atau non-fizik. Lawanlah dan tindik dadanya. Ini menunjukkan perlawanan secara fizik. Bacakan kepadanya ayat kursi hingga syaitan keluar darinya dan cekiklah ia. Manusia yang mendengar kata-kata Imam Dhahabi ini dalam sangkaannya ia mengira bahawa ia melawannya dan menduduki dadanya, lalu membacakan ayat kursi dan mencekiknya. Maka ahli bid'ah itu pun akan mati kerana ia akan mencekiknya dengan sangat kuat. Akan tetapi bagaimanapun Imam Dhahabi pernah terkena fitnah seperti yang mereka alami. Dan orang yang selamat adalah mereka yang diselamatkan Allah Subhanahu Wa Taala. Jika kamu berpergian ke sebahagian negeri kaum muslimin, nescaya kamu akan menemui ketakjuban sebahagian kaum sebagaimana yang disebutkan para ulama masa lalu dan masa kini. Mereka sudah sampai pada tahap gila, memukul gendang, mengetukkan tongkat ke atas tanah, mengumpulkan debu-debu. Masing-masing membawa campur, memandangkan tahlil dan zikir mereka. Kemudian memukul tanah. Semakin banyak debu yang dihasilkan, semakin menunjukkan sejatian pencarian. Kerana jika debu semakin banyak, berarti semakin kuat dan keras sehingga menjadi bukti bahawa ia betul-betul seseorang mencari sejati. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Syekh Bakar Abu Zaid memberi nasihat kepada kita tentang talaki daripada ahli bid'ah. Jauhilah Abu Jahal, seorang ahli bid'ah yang disentuh penyimpangan akidah, ditutup oleh awan khurafat, dikuasai gelombang hawa nafsu yang menyebutkan dengan akal serta menyimpang dari nas. Jadi beliau menamakan siapa yang ikut ahli bid'ah itu sebagai mengikut Abu Jahal. Kerana Abu Jahal menyimpang dari seluruh akidahnya. Apakah akal kecuali mengikut nas? Memang memegang teguh dengan dhaif dan membuang yang sahih. Sebagaimana kebiasaan ahli bid'ah juga adalah memegang teguh yang dhaif. Hadis dhaif diambil dan membuang yang sahih. Yang sahih dibuang dengan dasar-dasar yang tak boleh diterima. Seperti kita lihat dasar yang digunakan kebanyakan
hadis ahad. Dia tak terima kan? Dia kata hadisnya diriwayat oleh golongan yang sikit, termasuk dalam hadis ahad. Jadi itu adalah di antara hujah-hujah yang didatangkan oleh ahli bidah. Mereka disebut juga ahlu subhat kerana mereka sangat cenderung sangat cenderung kepada syubhat-syubhat yang didatangkan, pengikut hawa nafsu. Kerana itu Ibn Mubarak menyebut ahli bid'ah sebagai orang-orang yang rendah. Kenapa mereka ni dinamakan orang-orang rendah? Kerana perbicaraan mereka semua tu adalah tidak berharga, tidak ada kualiti dari sudut hujah. Jadi tak perlulah kita mengambil faedah daripada apa yang didatangkan oleh ahli bidah. Itu maksudnya. Imam Zahabi berkata, jika kamu melihat ahli bid'ah dan mutakallim, mereka yang sentiasa mengikut kepada syubah-syubah dan golongan falsafah ini dinamakan mutakallim. Jangan bawa Al-Quran dan Sunnah kepada kami, berikanlah akal. Maka ketahuilah mereka adalah Abu Jahal, induk kebodohan. Jika engkau melihat seorang salik yang bertauhid berkata kami meninggalkan nakal dan akal, dan datangkanlah intuisi bahasa Melayu, intuition dia bunyi, kita gunakan dalam bahasa kita, dia punya andaian. Maka ketahuilah bahawa ia adalah iblis yang nampak dalam bentuk manusia. Kerana banyak daripada golongan manusia dari kalangan mutakallimin ini, mereka datangkan hujah-hujah yang bercanggah dengan akal, bercanggah juga dengan nas. Maka kita lihat daripada sudut hujah mereka, sebenarnya hujah ni adalah daripada hujah yang mana Syekh mengatakan daripada syaitan sebenarnya, atau iblis yang merasuk ke dalam manusia. Jika kamu bertemu, maka hindarlah atau kalahkanlah, tindih dadanya, bacakan kepadanya ayat kursi dan cekiklah dia. ini apa, untuk kita memahami bahawa mereka adalah sama seperti orang-orang yang kena rasuk jin. Orang yang dirasukkan jin, kita bacakan kepadanya ruqyah misalnya, dan cekiklah dia. Kerana kita lihat dari bahasa sudut, dengan menggunakan itu mungkin mereka akan sedar sebagainya. Jadi dengan itu Syekh Utsaimin rahimahullah berkata, Syekh Bakar berkata, hati-hatilah dengan Abu Jahal, maksudnya induk kebodohan, iaitu ahli bid'ah yang disentuh penyelewengan akidah, ditutupi oleh awan khurafat, dikuasai gelombang hawa nafsu dan menyebutkan dengan akal. Peringatan yang diberikan Syekh Bakar adalah hal yang lazim. Kita harus berwaspada terhadap ahli bid'ah meskipun kebid'ahannya dibungkus dengan baju yang indah dan menarik. Kita lihat daripada apa yang didatangkan ahli bid'ah ni, kebanyakan daripada hujah-hujah mereka memang menarik. Dan orang yang tidak pernah dengar mungkin akan terkait atau hatinya akan terpaut dengannya. Jadi sebagaimana disebutkan, hujah-hujah yang berhamburan laksana kaca, engkau kira itu kebenaran, padahal semuanya pecah dan memecahkan. Hujah-hujah ni sebagaimana Syekh menerangkan, pecah dan memecahkan. Kamu lihat sekarang bahawa sebagian manusia melihat awan, ia menyangka itu adalah air. Lalu saat ia mendatanginya, ia tidak melihat sesuatu apapun, dan ia dapati Allah di hadapannya mengenai semua perhitungannya. Hati-hatilah dengan pengikut hawa nafsu. Mereka itulah orang-orang yang mengikuti hawa nafsunya dalam akidah. Jadi apabila mereka, sesiapa yang mengikut hawa nafsu dalam perkara-perkara akidah, mereka itulah orang-orang yang mengikut hawa nafsunya dalam akidah. Mereka menyebutkan sebagai dalil akal, dan mereka itu adalah
akal, akan tapi akal mereka menjadi akal. Maksud akal pula adalah ikatan yang dipakai oleh orang Arab Badui di atas kepala mereka, itu nama akal yang diikat pada unta punya kaki supaya tak lari. Mereka dah ikat, maka dengan itu untanya tak lari. Ini dilakukan semasa hendak menyembelihnya atau hendak menyuruh dia tidak lari dan sebagainya. Jadi apabila mereka kata akal tu, sebenarnya bukanlah akal sebenarnya, tapi dari sudut bahasa akal. Kerana mengikatkan mereka sampai tak boleh berfikir. Yang mengheretnya dari hidayah menuju pada hawa nafsu. Mereka itulah orang yang digambarkan oleh Ibn Qayyim. Mereka lari dari penghambaan yang dicipta untuknya terhadap Allah. Sebenarnya Allah SWT mencipta mereka untuk menyembahnya. Tapi mereka lari daripada penyembahan kepada Allah dan lari menuju penghambaan nafsu dan syaitan. Mereka menyimpang dari nas dan berkata akal menunjukkan hal yang sebaliknya. Subhanallah. Apakah akal menyelisihi nas? Tidak selamanya. Akal yang bersih dari syubhat dan syahwat tidak akan pernah bertentangan dengan nas yang sharih. Ini kita lihat apa yang Syekh memberitahu ni adalah apa yang sebagaimana Syekh Ibn Taymiyah rahimahullah mengarang buku ni. Apa tajuknya? Daru ta'arudil aql wa naql. Iaitu menolak adanya penyimpangan daripada akal kepada nakal. Apa yang didatangkan oleh nakal tak pernah menyelisihi nakal. Itu dasarnya. Jadi setiap apa yang didatangkan oleh Allah SWT dari sudut nakalnya tidak pernah menyelisihi akal yang sahih. Akal yang ulama tadi berterangkan akal yang sharih. Jadi akal yang sharih itu tak akan pernah menyelisihi nakal yang sahih. Perbezaan hanya akan terjadi jika nakalnya tidak sahih atau akalnya kurang waras. Cara untuk mendapatkan, untuk mengistinbatkan sesuatu tu salah. Sebab itu nampak macam percanggahan. Jadi sebenarnya akal yang sahih itu tidak pernah menyelisih nakal yang sahih. Adapun jika akal jelas dan nakal sahih, maka tidak mungkin ada pertentangan secara mutlak. Dari sudut dasar tak akan ada penyelisihan, pertentangan di antara nakal yang sahih kepada nakal yang sahih. Jadi kita lihat daripada sudut itu, kita lihat tak akan terjadi pertentangan daripada sudut akal yang sahih kepada nakal yang sahih. Sebab itu Allah Subhanahu Wa Taala menjelaskan dalam nasnya kepada orang yang menyelisihi Rasul. Misalnya Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, apakah mereka tidak berfikir? Apakah mereka tidak memahami? Dan ungkapan sejenisnya. Menunjukkan bahawa kefahaman yang sahih tidak pernah menyalahi nakal yang sahih. Jadi tak boleh kita boleh mengatakan sebagai contoh sesuatu yang Allah Subhanahu Wa Taala firmankan sebagai sahih ataupun hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam
bertentangan dengan akal pula. Tak akan berlaku. Misal dalam surah Al-Ikhlas, Allah Ta'ala berfirman, "Qul huwallahu ahad." Dia berkata kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, sesungguhnya Allah menciptakan, ini berkenaan dengan surah Al-Ikhlas. Dalam surah Al-Ikhlas ni, mereka mengatakan ada 1000 burung, setiap burung memiliki 1000 lisan. Semuanya berdoa atau bertasbih bagi orang yang membacanya. Dari mana datangnya hal ini? Dan banyaknya hal aneh dan ajaib dan keutamaan amal yang lain. Ini yang kita lihat banyak daripada ditimbulkan hadis-hadis yang tidak betul, tidak sahih, berkenaan dengan fadail amal misalnya. Demikian juga dikatakan kepada mereka ahli syubhat, ahli kebodohan dan ahlul ahwa, mengikut hawa nafsu. Bahkan Ibnu Mubarak menyebutkan kaum ahli bid'ah dengan kaum kerendahan. Sifat ini sangat sesuai dengan yang disifatinya. Mereka memang kaum rendahan, meskipun mereka merasa dirinya besar. Ini yang mereka lihat. Sebab tu dalam hujah-hujah mereka datangkan, mereka katakan bahawa manhaj mereka itu adalah manhaj yang lebih selamat. Dia apabila mereka kata lebih selamat, padahal sebenarnya tidak demikian. Jadi apabila mereka mengatakan seolah-olah mereka lah orang yang selamat daripada syubhat-syubhat orang yang kita mengatakan firqatun najah, golongan yang terselamat. Jadi dengan itu kita lihat mereka sebenarnya adalah sebagaimana diterangkan kaum merendahan kerana mereka melakukan bid'ah. Adapun perkataan Imam Az-Zahabi, jika kamu lihat ahlu bid'ah dan mutakallimin berkata, jangan bawa Al-Quran dan Sunnah kepada kami, berikanlah akal, maka ketahuilah mereka adalah Abu Jahal, induk kebodohan, bukan Abu Ilm, tetapi ia adalah orang dungu. Jika kamu melihat seorang salik berkata, seorang salik ialah seorang sufi lah, mereka mengambil jalan tarikat, sebenarnya mereka dinamakan ahlu salik. Jauhkan nakal dan akal, datangkan intuisi kepada kami, maka ketahuilah bahawa ia adalah iblis yang nampak dalam bentuk manusia. Dan mereka ini melakukan banyak intuisi. Mereka ada kefahaman batin. Kalau sesuatu yang dibincangkan, mereka ada menerangkan dengan batin. Sebab tu kita lihat ilmu yang datang kepada mereka dari sudut batin ni, kita tahu bahawa dia adalah sesuatu yang tidak benar. Kerana dasarnya bukan daripada Al-Quran dan Sunnah. Imam Zahabi pernah mengalami hal yang tidak mengenakan daripada mereka, kerana itulah dia berlaku keras dalam menyifati keburukan mereka atau iblis yang merasuk ke dalam manusia. Jadi beliau menyamakan mereka sebagai iblis yang memasuki ke dalam dirinya. Jadi saya mengatakan, jika kamu rasa tidak mampu menghadapi mereka, maka menghindarilah. Maksudnya kamu tidak sanggup berdebat mereka, maka menghindarlah dari mereka. Kerana itu adalah hikmah. Kerana dengan menghindari mereka, itu sebenarnya hikmah. Kerana dia tak mahu mencampurkan kefahaman mereka kepada kita. Kalau dia masuk kadang-kadang, tu susah nak hilangkan. Syubhat yang mereka datangkan kadang-kadang membawa kita berfikir panjang dan sampai kita kesan kepada apa yang mereka katakan. Jika kamu sanggup untuk mendebatnya, melawannya, mengalahkannya, maka lawanlah ia
baik secara fizik dan non-fizik. Lawanan tindih dadanya. Ini menunjukkan perlawanan secara fizik. Bacakan kepadanya ayat kursi hingga syaitan keluar darinya dan cekiklah ia. Manusia mendengar kata-kata Imam Zahabi ini dalam sangkaannya mengira bahawa ia melawan dan menduduki dadanya, lalu membacakan ayat kursi dan mencekiknya. Maka ahli bid'ah itu pun akan mati kerana ia mencekiknya dengan sangat kuat. Akan tetapi bagaimanapun Imam Zahabi pernah terkena fitnah seperti mana yang mereka alami, dan orang yang selamat adalah mereka yang diselamatkan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi Syekh mengatakan kalau kamu pergi berpergian ke sebahagian negeri kaum muslimin, nescaya kamu akan menemui ketaajuban yang banyak perkara yang menakjubkan sebagai kaum yang mana disebutkan para ulama masa lalu dan masa kini. Mereka sudah sampai pada tahap gila, memukul gendang, mengetukkan tongkat ke atas tanah, mengepulkan debu-debu, masing-masing membawa cambuk, mengumandangkan tahlil dan zikir mereka, kemudian memukul tanah. Semakin banyak debu akan dihasilkan, semakin menunjukkan kesejatian pencariannya. Kerana jika debu semakin banyak, berarti semakin kuat dan keras, sehingga menjadi bukti bahawa ia betul-betul seorang pencari sejati. Jadi ini adalah di antara perkara yang saya menjelaskan banyak berlaku di masyarakat kita. Kerana kita lihat orang-orang ini melakukan perkara-perkara yang menakjubkan, dan sebagainya kita tak pernah nampak. Mengepul debu. Macam mana mengepul debu tak tahu, Allah Ta'ala. Mungkin ada ya. Jadi kita lihat sampai tahap itu kerana apa yang mereka lakukan ini daripada intuisi atau mereka apa yang mereka andai-andaikan, maka sudah tentu apa yang datang akan mereka akan perkara yang sangat menakjubkan akan kita lihat daripada apa yang mereka datangkan. Jadi itu menunjukkan bahawa Dah 10:55. Okey dah waktu. Jadi kita akhiri di sini. Ada soalan, ikhwah? Ni anda kena ingat macam baru pukul 5. Okay, insyaAllah nanti kita juga dilantik sebagai timekeeper. Jadi dengan itu, semoga Allah SWT berikan kepada kita kefahaman, dan kita berharap Allah SWT memberikan kita faedah daripada membaca buku-buku Hilyatul Talibul Ilm ini, dapat memberikan kepada kita lebih kesungguhan dalam kita belajar, dan dengan itu kita menjadi mereka-mereka yang belajar dengan adab yang disarankan. Wallahu ta'ala alam. Ada soalan? Khatib Al-Baghdadi seorang ulama, lupa nama dia. Dia ada kitab Jami'ul Ilm wa Fadli. Dia kitab berkenaan dengan, dia rangkumkan akan ilmu dan kelebihannya. Dia penulis kitab itu, dan dia salah seorang ulama yang sangat beri perhatian terhadap ilmu. Jadi buku yang dikarangkan ini adalah buku yang berkenaan dengan tentang mempelajari sesuatu ilmu. Jadi sangat baik juga, dan kalau saya lihat sebagai seorang pelajar, kita ambillah buku-buku karangannya, dan buku itu adalah sangat bermanfaat juga. Wallahu ta'ala. Memang itu zaman berapa? Zaman yang 100. Dia dah lepas. Tapi masih lagi kita lihat tak lama sangat lah. Mungkin 400-an saya. Semoga Allah SWT berikan kita faedah daripada faedah yang telah kita raih, insyaAllah. Jadi tak ada soalan, kita akhiri sesi kita dengan tasbih kafarah dan suratul Asr.
Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu ala Muhammad ala ali Muhammad. Tutup alaihi tasbih kafara. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihat wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Dan saya minta maaf lagi kerana di atas kelewatan saya tadi. Wallahu ta'ala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.